Hello ladies and gentlemen, welcome back to my video. Apa macam semua? Okay, hari ni saya ada permainan baru, iaitu tadang. Ini dia lah mainan baru, Ezoks GP. Ezoks GP ke Ezoks Pendek ke, suka hati lah nak panggil apa. Okay, Ezoks ni Ezoks direct lah, tak ada muffler langsung. Ini silencer dia, boleh buka dan pasang. Ezoks ni beli dekat online, dekat itu harga pun tak mahal, macam bawah RM100 saja. So kalau siapa minat nak beli, kau jangan cari saya, kau pergi cari Okay, so sebelum kita pasang ni, kita kasih buka silencer dulu. Baru boleh dengar bunyi cantik. Tengok, dalam memang kosong je, tak ada benda apa langsung. Bunyi mesti kau gila punya. Okay, sekarang ni kita nak pasang dengan motor mana satu ya? Motor ni ke? Unfortunately, size piping dia tak sama. Piping ni besar sangat, so tak boleh masuk. So kita pasang je lah dekat motor ni. Kawasaki Ninja 650, 2 piston. Sebelum pasang Ezoks tu, aku nak kasih test dulu yang Ezoks sekarang ni bunyi macam mana. So nanti kita boleh dapatkan lah beza. Yang tabung kat tengah ni aku pun tak tahu lah apa, mungkin catalyzer ke apa, aku pun tak sure. Rasanya piping dia standard kot, tak pernah tukar, cuma slide on sajalah. Tak mau cakap banyak, kasih start dulu.
Okay, sekarang kasih buka exhaust ni. Yang ni dalam ada muffler punya, so bunyi dia macam ada bass sikit. Okay, so sekarang sini ada bonus sikit. Kasih test bunyi yang langsung tak ada muffler. Okay, now sudah pasang. Okay, kasih pasang cincai sajalah sebab cuma nak test saja. Jangan ketawa Okay. So now what wait, cepat start.